Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Ilmu hadis yang keempat. Ilmu agama akan beransur-ansur hilang. Betul. Ilmu agama akan beransur-ansur hilang ya. Maka sekarang kita jangan tak rebut. Sebenarnya kalau Nabi cakap jangan untuk kita tunggu sampai betul lah sekarang dah ilmu sudah hilang. Nanti Quran pun tak ada, Quran pun diangkat. Nanti sampai Kaabah pun runtuh. Quran pun tak ada, Kaabah pun runtuh. Itu bermakna apa? Sebelum menjelang itu, banyak benda yang menjatuhkan itu sudah akan hilang. Seperti sekarang. Jangan tunggu sampai Kaabah runtuh. Jangan tunggu sampai Kaabah hilang. Banyak sudah hilang. Fadilat saf awal, setahun dah hilang. Fadilat berjabat tangan, setahun sudah hilang. Fadilat senyuman manis, setahun sudah hilang. Sudah hilang Allah. Satu-satu sudah melalui luput. Sama ada Allah Ta'ala yang memang semua dengan takdir Allah Ta'ala. Tapi sama ada lillahi ta'ala dia punya luput ataupun kita yang membuat dia luput. Ilmu agama pun luput. Dengan dimatikannya orang-orang alim. Patutnya kalau zaman-zaman dulu dimatikan orang alim, masih tak luput. Pasal orangnya semasa ada hayat orang alim, dia belajar. Dia belajar. Jadi apabila mati orang alim, keluar baru punya orang alim. Mati satu orang alim, keluar satu baru punya orang alim. Orang alimnya menurunkan ilmu tetapi orang lainnya tidak ambil ilmu dengan sebetul-betulnya. Tidak belajar secara seriously-nya. Tidak belajar dengan takwanya. Maka apabila mati orang alimnya, yang patah tidak tumbuh. Yang hilang tidak berganti. Kalau tumbuh pun tidak sama. Yang tumbuh tidak sama. Ya. Jauh akhlaknya, jauh niatnya, apalagi ilmunya. Jauh sekali. Maka tidak menggantikan. Maka hilang ilmu begitu ya. Ilmu agama akan beransur-ansur hilang. An Abdullah ibn Amrin ibn al-As radhiyallahu anhuma yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yatruk aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Allah. Daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Allah Taala tidak akan mencabut ilmu dengan sekaligus, iaitu apa? Dicabut daripada dada manusia. Tetapi Allah Ta'ala menghilangkan ilmu agama dengan mematikan para ulama. Maka apabila para ulama sudah tiada, orang ramai akan memilih orang-orang yang jahil sebagai pemimpin mereka. Apabila pemimpin jahil itu ditanya, mereka akan berfatwa tanpa ilmu pengetahuan. Lalu mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Apa kena mengena ulama dengan pemimpin? Kerana ulama yang memimpin. Ulama yang memimpin masyarakat. Walaupun ada pemimpin negara sekalipun, itu memang ada orang tadbir pemerintah, tetapi pada hakikatnya yang memimpin masyarakat ialah ulama, orang-orang alim yang memimpin masyarakat ke jalan yang benar. Hatta untuk taat kepada pemerintah pun yang suruh siapa? Ulama. Kalau ulama bilang jangan patuh, ini orang tak betul, undang-undangnya salah, suruh kau bikin benda haram, orang tak akan patuh. Dan orang tak akan patuh pun orang tak akan rela mematuh, terpaksa patuh. Tapi kalau ulama bilang betul, boleh, bagus. Ya, betul, boleh, bagus. Maka orang patuh. Maka yang memerintah, yang mentadbir sebetulnya siapa? Ulama lah yang memimpin sebetulnya pada hakikatnya. Ya. Baik, apabila Allah Ta'ala tidak cabut ilmu secara serta-merta daripada dada manusia, tiba-tiba besok terus dah tak ada ilmu. Tidak begitu. Tetapi dengan matikan orang alim. Matikan orang alim, yang ganti tidak seperti gurunya. Yang ganti tidak seperti gurunya. Bersalahan dengan zaman dulu, tuan-tuan sekalian. Sebelumlah Allah Ta'ala perkara ini berlaku, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kalau bila kematian orang alim, yang gantinya persis macam yang asalnya. Bahkan menjadi adab orang-orang alim, tidaklah dia disebut alim yang handal, kecuali dia dapat menghasilkan muridnya yang lebih hebat daripadanya. Maka guru-guru bukan hanya dapat menghasilkan murid bertanggungjawab, selagi dia masa hidup, dia mesti pilih satu orang menjadi khalifahnya. Segala ilmu dah tercurah kepadanya. Tidak ada satu kitab yang tak dibacakan kepadanya. Segala sir-sirnya dipesankan, itu khalifah penggantinya.
Tapi sekarang setakat khalifah, setakat nama khalifah saja. Ilmunya berapa persen kau dapat daripada gurumu? Akhlakmu macam mana dengan gurumu? Allah, ha? Sebut saja sebut khalifah. Tak payah sebut khalifah, sudahlah. Sebut anak murid, guru pun dah cukup baguslah. Ha? Sebut khalifahnya. Tidak ada khalifah, tidak ada khalifah. Orang dulu bertanggungjawab dan dia pastikan anak muridnya tu lebih handal daripadanya. Anak muridnya tu lebih handal daripadanya. Seperti contoh siapa? Imam Malik radhiyallahu an. Imam Malik menghasilkan Imam Syafi'i yang dia puas hati. Kadang-kadang setengah-setengah permasalahan Imam Malik jawab lain, Imam Syafi'i jawab lain. Puas hati dia muridnya begitu. Puas hati muridnya begitu pintar. Seperti siapa? Imam Syafi'i melahirkan Imam Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal. Allah. Seperti siapa? Imam Haddad melahirkan Imam Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi. Dan anaknya Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Allah. Semuanya begitu. Semuanya begitu ya. Semuanya begitu. Jadi mereka menghasilkan orang-orang alim, anak-anak murid yang terlebih alim pada mereka. Sampai satu masa, orang alimnya tidak begitu gigih. Dan anak muridnya pun pelajarannya tidak begitu gigih. Maka dia tidak menggantikan gurunya. Maka bila mati gurunya, yang bawah ni tak sama dengan yang kemarin. Tetapi tetap orang akan tanya dia. Sebab orang akan tanya, pandang dia orang alim. Dia akan ditanya. Maka keluarlah fatwa yang merepek-merepek, fatwa yang bukan-bukan. Ya, minta maaf ya. Ulama ada mengatakan ya, sebut tentang ulama ya. Authority membuat ijtihad ya. Itu ulama-ulama mujtahidin. Ulama-ulama grade high. Ada syarat-syaratnya tertentu. Ulama mengatakan bahawasanya pintu ijtihad dah tertutup. Pintu ijtihad dah ditutup. Kenapa? Dah tak perlu ijtihad. Semua permasalahan sudah ada. Maka orang zaman sekarang, apa yang kamu ada muskilkan, kau refer saja daripada kitab-kitab zaman dahulu. Semua sudah ada. Semua sudah ada. Hatta masalah COVID, masalah saf, masalah sembahyang pun semua sudah ada. Semua sudah ada. Tentang tata caranya dah diisytihatkan. Baik itu kita lihat ya. Zaman-zaman dahulu, seperti Syekh Ahmad Al-Banjari punya zaman, dia masih tukil tau. Sebagaimana kata Imam Ibn Hajar. Bagaimana kata Imam Ramli. Sebagaimana kata Imam Nawawi. Itu semua itu mujtahidin. Tapi zaman selepasnya, tidaklah pula orang mengatakan sebagaimana kata Syekh Ahmad Al-Banjari. Bagaimana kata Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Kenapa? Bukan Syekh Ahmad Al-Banjari tidak handal, tetapi semua yang pada peringkat dia pun, Syekh Ahmad Al-Banjarinya pun tidak ijtihad. Syekh Ahmad Al-Banjarinya pun pakai yang dahulunya. Zaman Syekh Ahmad Al-Banjari pun, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani pun tidak membuat aku ijtihad ini halal, aku ijtihad ini haram. Hatta Syekh Ahmad Al-Banjari, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani punya level sekalipun ijtihad kepada ulama yang dahulunya. Ijtihad kepada ulama yang dahulunya. Ijtihad kepada ulama dahulunya. Maka tidak kita lihat yang di bawah mereka itu, ya, Syekh apa seperti yang di Fatah ni, semua yang di bawah-bawah lah kita bilang tukil. Sebagaimana Ibu Ijtihad tidak. Semua tukilnya kepada yang before. Why? Kerana Syekh Ahmad Al-Banjarinya, Syekh Abdul Samad Al-Falimbaninya pun tukil daripada yang sebelumnya. Tukil daripada yang sebelumnya. Maka yang baru tak boleh. Tapi kita sekarang ada masalah baru yang tak jumpa dalam kitab. Maka kita perlu ijtihad. Siapa bilang tak jumpa? Pasal kau tak baca kitab. Kau tak banyak baca kitab. Kau baca kitab 1-2 kitab saja. Kemudian kau refer hanya 1-2 line saja. Kemudian kau bilang, ya ni masalah baru. Tak jumpa. Bukan tak jumpa dalam kitab. Pasal kau tak baca kitab. So, kalau ulama dahulu, kitabnya tu, dalam satu library-nya tu, semua kitab, semua dah dibacanya. Hampir semua dah dihafalnya juga. Bukan hanya bacanya tau. Macam Habib Salim Syatiri, Habib Omar bin Hafiz kita sekarang, Habib Masyhur semua tu. Segala kitab yang ada sekarang dalam rumah dia, kita tengok kan, orang alim kitabnya banyak tu, bukan buat perhiasan tau. Awak perhiasan buat sampel saja. Jangan nak action. Orang alim betul-betul mereka baca dan mereka telaah dan mereka bincang kitab itu semua. Jadi ada masalah baru kes. Masalah ginjal, masalah apa? Refer kitab ini. Ada yang boleh mereka rujuk. Ada yang kes yang sumpama itu yang mereka boleh buat kias. Dan mereka tidak pandai-pandai buat ijtihad baru. Dan semua sudah ada dalam semua kitab-kitab lah. Pasal yang sekarang tak baca kitab, istilahnya tahu bilang, oh ini masalah baru. Zaman Nabi memang tidak ada. Tapi seumpamanya ada.
pesanannya ada, panduannya ada. Kau rujuk kitab-kitab lama. Kalau kau betul-betul baca kitab, kau akan jumpa. Tak payahlah kau buat fatwa yang bukan-bukan begini. Fatwamu tak boleh disandarkan. Fatwa mereka boleh disandarkan. Kenapa? Mereka bukanlah ulama-ulama su'. Mereka bukan ulama-ulama dunia. Maka fatwa mereka boleh disandarkan. Maka tak bolehlah anda mengatakan sekarang kita kena ijtihad baru. Kenapa ini perkara baru? Zamannya sudah sampai sekarang ini. Kalau tidak ditukil daripada ulama dahulu, tidak boleh kau pakai. Semua itu sesat dan menyesatkan. Sesat dan menyesatkan. Sekarang orang banyak isu baru kan. Isu orang bersin aja pun, fatwa baru keluar. Alamak. Berapa banyak kes-kes zaman dahulu yang lebih berat daripada kes-kes yang ada sekarang. Tahun-tahun zaman dulu lebih dahsyat daripada daripada kes yang zaman sekarang. Jangan kata ta'on. Ta'on pun. Belum on pun. Dulu ta'on. Kalau sekarang ta'on pun. Sekali kok bilangnya, ini disamakan dengan ta'un. Kau tak tahu ingat ta'un tu macam mana, apa disebut oleh ulama, semuanya zaman dahulu. Macam kita saja yang tahu tentang medical sekarang ini. Allah, Allah, Allah. Ya. Jadi, keluar yang baru-baru, ditanya orang, maka dia sesat dan dia menyesatkan. Allah. Sebab itu ulama, it's safe to say that pintu ijtihad dah tutup. It's safe. Why? Anything you want. Rujuk saja. Pasal yang baru ni tak baca kitab. Ngada-ngada. Baca hanya 1-2 buku saja. Semak hanya 1-2 lay saja. Tak tahu tak ada dalam apa itu. Kita keluarkan ilmu baru. Astaghfirullahalazim. Ilmu baru. Ini fatwa baru. Pasal kau tak baca kitab. Kalau kau baca, ada. Ada begitu ya. Jadi dengan matinya orang-orang alim, dipaham juga daripada hadis ini bahwasanya selagi masih ada saki baki orang alim yang sebutir 2 butir ini, yang walaupun ada ilmunya hanya 1%, 2% daripada ilmu gurunya, dia tak macam gurunya. Gurunya penuh. Dan zaman gurunya ramai orang-orang alim. Sekarang hanya tinggal 1-2 orang alim, dan 1-2 itu pun hanya dapat 1-2% daripada orang alim yang dahulu, itu pun jangan kau tinggalkan. Kerana yang 1-2 orang ini mempunyai hanya 1-2% ilmu, itu pun akan lenyap juga. Kalau kau tak dapat ambil lagi, kau ambil daripada tanah yang tandus nanti. Yang kering nanti. Yang apabila disiram, tak akan tumbuh. Tumbuh tak tumbuhnya, pohon berduri nanti. Makin menikam dan menyakitkan. Bukan menghuraikan. Begitu ya. Jadi siapa yang ada sekarang, kita ambil. Baik. Tak apa kalau saya tak baca syarahnya ya, sebab kita nak tengok hadisnya. Waktu sudah, time is running out. Time is running out. Jadi kita baca, tadi apa yang dalam sini pun semua kita sudah syarahkan. Kita baca matan hadis dan saya syarahkan. Kalau sempat tuan-tuan bacalah syarahan daripada Kiai Fahmi Zamzam. Bagus syarahannya. Syarahan hadisnya tu sangat bagus. Cuma di sini kita tidak syarah atas syarah. Kita hanya daripada hadisnya itu saja. Umat Islam mengikuti langkah-langkah Yahudi dan Nasrani. Apa dia bilang, masuk lubang biawak pun dia masuk juga. Ikuti langkah-langkahnya. Pakaiannya, cara makannya. Sebab itu ulama dahulu, pakaian pun tak nak ikut cara mereka. Kalau ikut pakaian cara mereka, tak akan segan silu untuk berlagak, bergaya seperti macam, berakhlak macam mereka. Kalau tak pakaian macam mereka, pakai baju, tak usah pakai baju serban jubah lah. Pakai baju Melayu saja. Boleh pergi night club, tak boleh. Pakaian mereka baru sesuai di tempat mereka. Begitu ya. Pakaian mereka, maka tamak dunia macam mereka. Semuanya. Dan macam-macam. Bukan hanya pakaian saja. Pakaian tu okey juga ya. Makanan pun juga, style juga, konsep dan fikiran sekalipun. Orang putih bikin tak senonoh, semua orang bilang bagus. Semua orang bilang bagus. Semua orang nak ikut. Semuanya. Semua bilang, oh it's good. It's logic. Semuanya. Semua segala selagi selagan. Macam dah tak boleh fikir. Segala apa yang jadi pada orang kafir, semuanya pada mereka semuanya boleh belaka. Semuanya elok belaka. Sampai masuk, Nabi sebut lubang biawak tau. Lubang biawak tu maknanya tempat yang bahaya, yang buruk, yang busuk, yang jijik. Yang dalamnya banyak bangkit sekalipun. Itu pun dia nak masuk dalam juga. Allah. Pada dia dalam dia tu, lubang biawak tu pada dia istana. Lubang biawak pada dia tu hospital. Lubang biawak tu pada dia lumbung emas. Dia akan tu pada lubang biawak. Lubang biawak.
selangkah demi selangkah, selangkah demi selangkah, dan orang sangka itu adalah yang baik, ya. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'unna sananal ladzi min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu fi juhri dhab la yattaba'tumuhum. Qulna ya Rasulullah al-yahud wal nasara, qala faman? Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu akan ikuti langkah umat sebelum kamu sejengkal demi sejengkal. Allah, step by step, gadam bi gadam. Setapak demi setapak kamu ikut langkah mereka itu, ya. Sehasta demi sehasta, sehingga jikalau mereka masuk ke dalam lubang biawak pun kamu akan mengikuti mereka. Sahabat bersembah tanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, adakah yang dimaksudkan oleh Tuhan itu Yahudi dan Nasrani? Maka Nabi bersabda, siapa lagi jika tidak mereka? Siapa lagi? Begitu, ya. Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani adalah imam orang-orang kufar. Imam orang-orang kufar. Segala kufar dalam dunia semuanya ikutnya Yahudi dan Nasrani. Kafir Cina ikutnya Yahudi dan Nasrani. Tentang sistem perbankannya, kan ikut sistem mereka. Semuanya begitu. Cara pakaiannya pun ikut cara pakaian mereka. Cara hiburannya, Yahudi hal ehwal keduniaannya, Nasrani hal ehwal hiburannya. Yang orang tergila-gilakan orang Korea tu, dia punya nyanyi tu, lagu Korea kah? Lagunya lagu Korea, tapi pesennya pesen Korea kah? Nyanyi sama dengan pop dengan yang di orang putih punya semua. Begitu. Kerana orang Yahudi itu adalah imam bagi segala orang-orang kafir. Mereka adalah imam segala orang-orang kafir, maka yang lain semuanya ikut belakang. Jadi kafir Korea, kafir Cina, imamnya itu. Kafir Keling, imamnya itu. Allah, semua begitu, ya. Hatta yang kalau nak sebut kafir pun tak nak, tapi yang akidahnya sudah lari bukan-bukan pun, ikutnya pun mereka juga. Tengok siapa penasihat-penasihat mereka. Semuanya begitu. Mereka juga orang-orang kafir juga. Atau Mekah Madinah pun yang beri nasihat pun mereka untuk siapa? Orang-orang kufar juga. Selagi selagan dibikin yang Masjidil Haram itu. Dipecahkan yang lama, dibikin yang baru. Yang baru tak sempat bina. Yang baru tak sempat jadi. Nanti semuanya terbengkalai. Dan Mahdi tak sudi nak pakai pun. Yang baru tu susah nak disebut sebagai masjid. Jadi apa? Selangkah demi selangkah ikut akhlak dan tingkah laku Yahudi. Gaya Yahudi, cara hidup Yahudi dan Nasrani semuanya ikut dan ikut dan ikut. Satu persatu ikut, ya. Satu persatu ikut. Selangkah demi selangkah. Kalau masuk lubang biawak pun dia ikutnya. Nabi sebut lubang biawak. Lubang biawak tu ada bangkainya. Lubang biawak tu tempat dia biaknya. Tetapi kau masuk juga. Jangan, ya, jangan. Maka kalau tak nak ikut macam mana? Nombor satu kena sedar. Dapat bezakan antara biawak dengan bukan biawak. Antara biawak dengan bukan biawak. Kalau yang nama biawak, pasti masuk lubang biawak. Kau jangan bimbang. Walaupun dia biawak, tapi biawak yang bagus. Maka dia pergi kena ikut. Jangan bimbang. Kalau yang nama biawak, tetap biawak. Yang nama biawak, pasti masuk lubang biawak. Yang nama biawak, tak ada pula masuk biawak, masuk kedai minyak wangi. Yang nama biawak, tak ada masuk kedai makan yang halal. Yang nama biawak, mesti makan yang bangkai. Jadi kau jangan bilang, kau kena tahu, sebelum kau tahu itu, kau kena tahu biawak tak biawak. Biawak saja kau jangan ikut, pasti masuk lubang biawak. Nombor satu kalau biawak. Maka segala barang, baik cara pakaian, baik cara perdagangan, baik cara perniagaan, baik cara hiburan, baik cara binaan, baik cara perubatan, segalanya kau tengok sumbernya daripada siapa? Sumbernya daripada biawak, kau akan dimasuk lubang biawak. Sumbernya bukan daripada biawak, insya-Allah tak dimasuk lubang biawak. Tak masuk dalam lubang biawak. Kalau sumbernya daripada biawak, itu kiranya umpan daripada biawak. Untuk engkau dimasukkan sama-sama dalam lubang biawak. Jadi kita kena tahu sumbernya daripada siapa. Sumbernya daripada biawak, biawaklah tu. Pasti kalau engkau ikut, kau akan masuk dalam lubang biawak. Ya, masuk lubang biawak. Baik.
Umat Islam akan mengikut jejak langkah atau gaya hidup orang-orang Yahudi dan Nasrani hingga dalam urusan yang kecil sekalipun atau dalam urusan yang tidak masuk akal. Contohnya jikalau Yahudi dan Nasrani masuk ke lubang biawak yang kotor dan sempit sekalipun, orang Islam akan terus mengikutinya. Baik. So, orang yang kalau terlampau membela mereka sangat, mengikut mereka sangat, ini orang semua tak baca Fatihah. Semua orang-orang yang terlampau nak ikut biawak ialah orang yang tak baca Fatihah. So dalam Fatihah sudah mengatakan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan orang-orang yang kau al-maghdub, orang-orang yang kau murkai dan orang-orang yang sesat. Kau baca, ya Allah, aku tunjukkan aku jalan yang lurus, iaitu bukan jalan orang-orang yang sesat dan bukan jalan orang yang kau murkai dan jalan orang sesat. Kau cakap begitu satu hari 5 kali, 17 kali satu hari. Tetapi kau ikut cara mereka, gaya mereka, apa arti Fatihahmu? Nampak-nampak saya sembahyang kau tu tak valid. Sama ada kau memang sembahyangnya tak sempurna, ataupun kau tak sembahyang. Ataupun kau tak sembahyang. Ataupun kau sembahyang tapi kau tak tadabbur maknanya. Tak payah berdalil dengan hujah yang macam-macam. Selagi apa mereka buat, kalau kau tengok kau kena waspada, cukup dengan Fatihah. Hadis ini lebih menjelaskan lagi. Cukup dengan Fatihah. Tiap apa yang mereka buat disuruh lindungi. Jangan ikut jalan mereka. Tapi makin kau jadikan mereka jadi contoh suri tauladanmu. Kan tak masuk akal tu namanya. Kan tu namanya bodoh tu namanya. Ya, kau berlindung. Jangan jalan orang yang dimurkai dan jangan jalan orang yang sesat. Tapi serba-serbimu ikut orang yang dimurkai, ikut orang yang disesat. Jangan ya. Nabi tidaklah apa yang dibuat oleh Yahudi kecuali kalau nak selamat ya. This group of people, whatever they do, you do the opposite. Selamat. Apa mereka buat, kau buat yang selamat. Kerana mereka ini senantiasa al-maghdub, senantiasa ad-dhalin. Kalau engkau tak ikut dia, kau jadi mahbub. Kalau engkau tak ikut dia, kau jadi muhtadin. Mereka ni senantiasa. Kau ikut dia apa bidang pun, mesti di al-maghdub, dimurkai. Walau bidang apa sekalipun, bidang kopi ke bidang apa sekalipun lah. Yang buat al-maghdub, maka bendanya jadi maghdub. Ada maghdub di baliknya. Sehingga Nabi SAW, kalau Yahudi diri, Nabi duduk. Kalau Nabi duduk, Yahudi duduk, Nabi diri. Nabi Yahudi puasa hari 10 Muharram. Nabi puasa 9 dan 10 Muharram. Untuk tak sama dengan dia. Mereka puasa Sabtu. Mereka puasa Ahad. Kita makruh puasa tunggal hari Sabtu. Makruh tunggal puasa hari Ahad. Hadir jenazah. Mereka diri hadir jenazah. Diri. Kan Nasrani kan hadir jenazah kan imamnya kan padrinya dengan pakai kalungnya, dengan krosnya besar, baca talqin dia lah. Nabi hadir talqin jenazah, Nabi diri. Yahudi tengok, Muhammad, kau hadir jenazah, kau diri ya? Kami pun diri juga. Terus Nabi duduk. Dia punya jengkel, this fella, no matter what we do, dia mesti buat opposite-nya. Tengok Nabi terus duduk. Dia punya jengkel, ini Muhammad ni, tidak kami buat, mesti dibuat yang berlawanannya. Sebab kau tak betul. Jadi kalau nak selamat, bahkan kau bikin opposite, selamat. Selamat. Confirm selamat. Sebab mereka al-maghdub. Kau buat lawannya, dapat al-mahbub. Yang satu ad-dhalin. Kau buat lawannya, kau jadi muhtadin. Orang yang terpimpin oleh Allah Ta'ala. Apa saja kau menyalahi mereka. Pakaian, cara, sehingga kalau kita masuk pasar sekalipun ya, nanti kita sebutlah kat rumah kita sekalipun lah, saluran TV sekali lah. Cara rumah mereka hias begitu, cara rumah kau jangan hias kayak gitu. Cara mereka masak begitu, kau jangan masak cara begitu. Apa saja daripada mereka kau jangan ikut. Kau dapat pahala daripada Allah Ta'ala. Paling-paling tidak kenapa? Patuh Rasulullah. Paling-paling tidak kenapa? Play safe. Take safe. Supaya tidak mengikut langkah orang-orang al-maghdub. Satu langkah demi satu langkah. Walau apa sekalipun. Walau apa sekalipun. Mereka masak pakai vanila. Kau tukar jadikan pandan. Umpamanya. Kau belajar kuih kan? Mereka buat kek. Kau bikin kuih bingka. Begitu ya. Umpamanya lah. Umpamanya. Bukan bilang tak boleh makan kek lah. Umpamanya. Kalau kau nak sangat, kau bikinlah apa yang mereka tak bikin, kau bikin ya. Sehingga kalau kita masuk kedai nak beli baju.
nak beli t-shirt. Wah, cantik, aku sudah berkenan ini baju. Warnanya hijau umpamanya. Cap Adidas umpamanya. Jangan nak pergi bayar, tengok orang depan, orang sebelah kita tengok, dia pun beli baju sama dengan kita. Oh, sama selera rupanya, same taste. Kali kau tengok Yahudi, terus kau jangan beli. Kau taruh balik, kau beli baju purple. Kenapa? Asal tak sama dengan dia sudah. Asal tak sama dengan dia sudah. Kenapa? Tak nak ikut dia sejengkal demi sejengkal. Baju, baju apa Adidas warna hijau salah tak? Tak salah, tidak haram. Pasal tak nak sama dengan Yahudinya. Dan tak nak ikut. Ada poin di situ. Ada poin di situ. Kenapa? Bermula dengan kamu sama dengan baju Adidasnya. Nanti segala PL menindasnya pun kamu suka juga. Ada poinnya. Tak ada dalil mengatakan Adidas itu salah. Dan hijau pula warnanya, hijau warna Rasulullah punya kesukaan. Tak apa. Kali ini pasal Yahudi buat, aku tak nak buat. Pasal Yahudi buat, aku tak nak buat. Cukuplah itu jadi poin untuk kau tak buat. Kenapa mereka buat? Pergi pasar, beli ikan kembung. Ikan kembung sekilo berapa? Ikan kembung sekilo RM5. Agaknya lah, dulu saya kalau ikan kembung sekilo dalam RM5, RM4.5. Sekarang dapat tak? Berapa? 15, 18 ikan kembung, 15. Astagfirullah, kembung. Betul ya. Baiklah, kita nak beli ikan kembung. Ikan kembung sekilo. Wah, kita pun sudah niat. Ikan kembung nanti balik aku nak goreng, aku nak begini, nak buat semur lah, nak buat apalah umpamanya. Dari table sebelah kita tengok Nasrani pun beli ikan kembung juga. Sudahlah, tak jadi. Beli ikan tenggiri. Haram tak ikan kembung? Ikan kembung tak haram. Beli boleh tak? Boleh. Kita pun tak masak macam dia. Tetapi pasal hanya kenapa? Kerana dia ada dan dia beli, aku tak nak beli. Kalau dia tak ada, tak apa. Kau belilah 15 kilo pun tak apa ikan kembung. Pasal dia ada, cukup, kita tak nak beli. Orang kalau bermusuh kan gitu. Ini kan bukan bermusuh. Kita tidak nak memusuh dengan dia, tapi mereka memusuhi Allah. Dan Allah musuhi dia. Antara kita dengan dia, lakum dinukum waliyadin. Perkara dunia, jangan bilang perkara dunia tak ada apa-apa. Mula-mula kau ikut dia punya ikan kembung. Nanti lama-lama kau don't mind dia punya sikap sombong. Allah ya. Apa saja pun. Kalau kau mereka tengok mereka ada, kau jangan mau. Kau jangan mau. Kau mesti berpaling, kau tak suka. InsyaAllah kau selamat. Bermula daripada yang biasa-biasa. Yang biasa-biasa nanti daripada yang luar biasa pun. Sejengkal, seperti Nabi sebut, sejengkal demi sejengkal. Sejengkal demi sejengkal. Sikit. Mula-mula dia beli ikan kembung, kau pun beli ikan kembung. Dia beli t-shirt Adidas, kau pun beli t-shirt Adidas. Lama-lama dia sombong, kau pun sombong. Kemudian nanti dia menindas, kau pun menindas. Tak boleh, tak boleh. Tetapi kalau kau tak ikut dia, insya-Allah engkau selamat. Kalau kau tak ikut dia, insya-Allah engkau selamat. Ya, kalau kau tak ikut dia, insya-Allah engkau selamat. Dengan kau ikut dia, tidaklah selamat. Tidaklah selamat. Ya. Jadi, jangan ikut segala apapun. Segala apapun. Jangan. Kalau boleh ada kartun, Tom and Jerry, tukar. Upin Ipin. Asalkan apa? Asalkan aku tak ikut yang orang kafir punya. Tom and Jerry pun tak ada apa-apa salah umpamanya. Tetapi Upin Ipin orang kita punya. Upin Ipin orang kita punya. Apa sajalah, apa saja yang cara macam mereka, you don't follow. You don't follow. You don't follow. Mereka tu imam segala orang-orang kufar. Dan imam dari segala kejahatan. Kau ikut dia, mesti terdorong kepada kejahatan. Baik ya. Pada zaman sekarang ini kita dapat melihat kenyataan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ramai orang Islam yang kehilangan pegangan di dalam kehidupan. Mereka banyak meniru gaya hidup Yahudi dan Nasrani, baik cara sedar ataupun tidak. Ramai orang Islam yang telah terperangkap dalam tipu helah Yahudi dan Nasrani, dan ramai pula di kalangan mereka orang yang sudah menjadi alat untuk kepentingan Yahudi dan Nasrani. Bukan saja mengikut satu hal juga. Ikut dia jadi alat untuk kepentingan mereka untuk bahayakan umat Islam.